kita nak gosok lampu. Tengok ni lampu. Okey. Mudah je. Kita guna petrol. Eh, kita guna petrol saja. Ambil pun kat minyak, ambil kat motor. Ni. Eh, kita gosok je. Ambil gosok je. Ini eh. Gosok, gosok, gosok. Apa? Betul tak? Betul. Gila. Gunakan air dengan petrol je. Gunakan air dengan petrol je. Petrol ni. Kita bunyi motor kita. Ambil. Gosok je. Gosok kuat. Kita kaya kuat. Tengok. Kenapa perbezaan dia?